Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Hari ini kita teruskan pelajaran kita untuk bab 1 kerajaan alam Melayu. Untuk hari ini kita akan fokus kepada menerangkan kewujudan kerajaan alam Melayu dan juga menguraikan kedudukan strategi. Okey, terlebih dahulu kita tengok kerajaan-kerajaan alam Melayu yang masyhur yang pertama adalah Funan, yang kedua adalah Champa, tiga adalah Sriwijaya, yang keempat Angkor, yang kelima Majapahit, yang keenam Kedah Tua dan yang ketujuh adalah Gangga Negara. Okey, kita tengok kepada 1.2 kewujudan alam Melayu. Okay, Sebelum itu, pengenalannya adalah kerajaan Melayu ini sebenarnya bermula daripada sebuah pertempatan kecil yang berkembang menjadi pelabuhan. Dan selepas itu wujudlah kerajaan-kerajaan. Jadi untuk masyhurkan sebuah kerajaan itu, pertempatan kecil haruslah dibina dan menjadi pelabuhan. Okey, yang pertama adalah Kerajaan Funan. Yang mana lokasinya adalah di lembah Sungai Mekong, bermula pada abad pertama, pusat kerajaan yang adalah di Biadapura. Kerajaan yang kedua adalah Kerajaan Champa, lokasinya di selatan dan tengah Vietnam. Masa yang bermula pada abad kedua dan pusat kerajaannya adalah di Indrapura. Baik, kita tengok pada kerajaan yang ketiga iaitu Kerajaan Sriwijaya. Lokasinya di Lembah Sungai Musi, Sumatera. Bermula pada abad ke-7 dan berpusat di Palembang. Yang keempat adalah Kerajaan Angkor bertempat di lembah Sungai Mekong bermula pada abad ke-9 dan pusat kerajaannya adalah di Hariharalaya. Okey. Kerajaan yang kelima adalah Kerajaan Majapahit. Lokasinya adalah di lembah Sungai Brantas, Jawa Timur bermula pada abad ke-13 dan pusat kerajaannya adalah di kota Trowulan. Yang keenam adalah kerajaan Kedah Tua. Lokasi penempatannya adalah di Sungai Mas dan Sungai Bujang. Masa adalah pada abad ke-5 dan pusat kerajaannya adalah di Sungai Mas dan Pengkalan Bujang. Okay. Kerajaan yang terakhir sekali adalah kerajaan yang ketujuh iaitu kerajaan Gangga Nagara. Lokasinya adalah di pantai barat bahagian tengah tanah Melayu. Masa adalah pada abad ke-6 dan pusat kerajaannya adalah di Pengkalan. Okey, murid-murid. Jika kita lihat kebanyakan kerajaan ini ditubuhkan atau penempatannya bermula di lembah sungai atau sungai atau juga pengkalan. Yang mana kalau kita tengok, lembah sungai ini terletaknya adalah di sungai. Sungai ini adalah kawasan yang berair kan? So, untuk memulakan sebarang pertempatan, kita memerlukan apa? Macam contoh, kalau nak makan, nak minum, nak kena dapatkan daripada mana? Sungai kan? Lepas itu, kalau nak berhubung daripada satu tempat ke satu tempat yang lain, kita nak berhubung pada ketika itulah masih belum wujud lagi kereta macam zaman sekarang ni. So, kena berhubung melalui sungai. Nak ada sungai, kena ada perahu. Perahu hanya boleh melalui sungai. Begitu juga dengan kapal-kapal. Sebab itu wujudnya pelabuhan nak bergerak ke serata tempat perlukan pelabuhan yang mana tempat perhentian kapal-kapal dan juga perahu. So pentinglah lokasinya adalah di lembah sungai eh lembah sungai. Cuba kamu tengok balik ni lembah sungai ni lembah sungai berantas, Sungai Mas, Pantai Barat. Okey, semuanya berdekatan dengan kawasan yang berair. Okey, murid-murid, jadi pentempatannya mesti bermula berdekatan dengan kawasan yang berair. Sama ada sungai, pantai ataupun pengkalan. Okey, boleh? Okey, kita tengok kerajaan alam Melayu yang tadi tu dari segi kemasyhuran dia, pengasasan dia dan juga macam mana dia merosot. Okey, kita tengok kerajaan yang pertama iaitu kerajaan Hunan. Kerajaan Punan. Okay, di mana pusatnya tadi? Okay, berpusat di Viadapura. Diasaskan oleh Brahmin yang bernama Kondinya. Berkahwin dengan Soma. Pemerintah wanita di Sungai Mekong. Kemasyuran. Okay. Kerajaan ini masyur pada zaman Pan Syihman. Okay, yang mana beliau meluaskan empayar Funan ke Sungai Mekong hingga Teluk Jamrat. Yang kedua, Masyur meng menguasai selatan Myanmar dan segenting kerah membolehkan Punan menguasai jalan perdagangan utama antara timur dengan barat. So, kesannya menjadi pusat perdagangan utama di alam Melayu. Okey, kemerosotan. Macam mana pula kerajaan Punan ini merosot? Okey, kemerosot disebabkan oleh Pemerintahan Rudravarman menerima serangan Kerajaan Chenla yang terletak di utara Funan. Okay, so maksudnya Kerajaan atau sebuah Kerajaan tersebut perlulah kamu tahu di mana pusatnya, siapa pengasasnya, apa yang masyur sebab apa, dan juga bagaimana ia merosot. Baiklah, Kerajaan Champa iaitu kerajaan yang kedua. Pengasasnya adalah Chulian pada tahun 192 Masihi. Berpusat di Indrapura dan sering diserang Dai Viet tetapi Chulian berjaya membebaskan Champa daripada pengaruh Cina. Okay dari segi kemasyhurannya macam mana kerajaan Champa ini masyhur? Okay. Ia bermula dengan Chi Bong Nga yang berjaya mengatasi ancaman Dai Viet dan meluaskan empayar campak ke wilayah Dai Viet hingga lembah sungai Merah. Yang ketiga, serangan ke Dai Viet berjaya membunuh Raja Tran Du Tong dan menerima pengiktirafan daripada dinasti Ming tahun 1369. Okey, ada tiga kemasyhuran ni. Kamu perlu ingat. Kemudian kemerosotan. Macam mana kerajaan Champa ini merosot? Yang merosot disebabkan oleh Indravarman meninggal dunia pada 1441 dan Daiviet menggunakan peluang untuk menyerang Champa. So itu adalah kemerosotan kerajaan Champa. Kerajaan yang maco yang ketiga adalah kerajaan Sriwijaya. Kerajaan Sriwijaya diasaskan oleh Dapunta Hyang Sri Jayanasa pada tahun 683 Masihi di Palembang. Okay, beliau berjaya menakluk Bangka dan Taruma. Kerajaan ini masyhur disebabkan oleh pemerintahan Sang Ramadanan Jaya pada abad ke-8. Dia berjaya menakluk Sumatera, Selatan, Myanmar, Tanah Melayu dan Segenting Kera. Selain pada itu juga, masyhur disebabkan oleh penaklukan yang membolehkan Sriwijaya ini menguasai jalan laut antarabangsa, Selat Melaka dan Selat Sunda serta menjadi kuasa perdagangan utama di alam Melayu dan menjadi pusat pengajian agama Buddha. Okey, kita tengok pula kemerosotan. Apa sebabnya dia merosot? Okey, kerajaan ini merosot disebabkan serangan tentera Chola tahun 1025 yang menyebabkan Sriwijaya ini menjadi lemah. Baiklah murid-murid, setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Kita sambung lagi pembelajaran kita pada minggu hadapan dengan kerajaan Angkor, kerajaan Majapahit, kerajaan Kedah Tua dan kerajaan Gangga Negara. Selamat belajar. Bye-bye.